Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadar Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bidayatan la budda an nashkura bismikum wa bismina jami'an fadilat al-shaykh al-adama al-doktor Muhammad Ali Sabuni hafizahullah wa baraka wa nafa'a bi sahbihi wa afiyatihi. Wa la budda an nashkura al-ikhwat al-qa'imin ala hadha al-makan الذين أتاحوا لنا هذه الفرصة جزاهم الله تعالى على خير الجزاء. ونشكركم أيضا أنتم جميعا بارك الله بكم لحضوركم واستماعكم، وهذا إن دل فإنما يدل على أن المؤمنين يتعاونون فيما بينهم في السراء والضراء في الفرح والحزن. ولا بد أن نشكر الأخ المترجم الأستاذ الشيخ محمد ناظم بن عبد الكريم الذي فرض وقته وجهده لنصرة هذا الدين والمستضعفين من المسلمين. ونشكر أيضا الإخوة القائمين على جمعية مسلم كير الذين فرضوا أيضا وقتهم لنصرة هذا الدين ولمعونة المحتاجين من المسلمين. Yang pertama sekali, Fadil Tuan Syekh Tan Mustafa mengucapkan ribuan terima kasih, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, terutama kepada Fadil Syekh Muhammad Ali As-Sawuni yang sanggup meluangkan masa untuk hadir bersama kita pada malam ini. Juga tidak ketinggalan pihak Surah Al-Rahmah yang sudi menerima kami, dan juga kepada NGO Muslim Care yang menghabiskan waktu mereka untuk membantu umat Islam di mana saja berada, terutama pada Syria pada hari ini. يقول الله سبحانه وتعالى وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. إخوانكم المسلمون في سوريا في بلاد الشام يطلبون نصرة إخوانهم المسلمين في ماليزيا وفي كل مكان. فما هو واجبنا أيها الإخوة؟ هل نلبي نداء الله ونبرهن ونري ربنا سبحانه وتعالى أننا صادقون في إيماننا وإسلامنا، وأننا نستجيب لنداء ربنا سبحانه وتعالى؟ يا رب، إن إخواننا المسلمين في سوريا kamu disuruh berjihad, fa'alaikumun nasr, maka hendaklah kamu menolong sahabat-sahabat kamu. Saudara agama kamu yang berada di Syria pada hari ini memerlukan bantuan kita. Maka apakah kewajiban kita sebagai umat Islam? Wajib kita pada hari ini menundukkan kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa sedia kita dikatakan orang yang benar, benar kepada keimanan kita, benar dalam keislaman kita. Bahkan kita menyahut kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya saudara kami di Syria dizalimi, wajib ke atas kami membantu mereka, ya Allah. Maka ya Allah, bersaksilah ke atas kami pada hari ini. Kami menyahut kepada ini, ya Allah, untuk bantu umat Islam di Syria, insyaAllah. Takbir Allah. Ayuhal ikhwah, عندما بدأنا بالكلام عن سوريا في ماليزيا كنا نقول في بداية هذا العام منذ أشهر قليلة إن عدد الشهداء وصل إلى 1500، ثم قلنا 2500، ثم قلنا 3000، ثم 5000، ولكننا اليوم نقول في أقل من سنة إن عدد الشهداء وصل إلى أكثر من 200000 شهيد. كنا نقول دمر مسجد هنا وهدم بيت هناك واعتقلت عائلة أو قتلت أو اغتصبت امرأة أو ذبح طفل، ولكننا اليوم نقول آلاف المساجد دمرت، ملايين وليس
من أجل هؤلاء الحاقدين على دين الله، من أجل هؤلاء بني يهود والشيعة الرافضة المجوس، يريدون أن يقضوا على الإسلام من خلال القضاء على المسلمين في بلاد الشام. لماذا؟ لأن ketika itu Syekh Sabri kata bilangan yang syahid di Syria hanyalah 2-3-4 datang orang ni, tuan-tuan. Begitu juga kanak-kanak, tak ramai yang dibunuh. Dan pada hari ini tak sampai 2 tahun mencecah 200 ribu yang telah dibunuh di Syria. Kita mendengar pada permulaan kebangkitan rakyat Syria hanya ada beberapa buah rumah yang dibom, beberapa masjid yang dibom. Tetapi pada hari ini, tuan-tuan, puluhan ribu, mungkin ratusan ribu rumah-rumah, sekolah, hospital, hatta masjid dibom, dihancurkan oleh tentera Bashar al-Assad. Tuan-tuan, kanak-kanak, puluhan ribu kanak-kanak disembelih. Ribuan muslimat dirogol. Kenapa tuan-tuan ini berlaku di Syria? Perkara ini berlaku di Syria kerana semata-mata golongan Yahudi ingin menghancurkan Islam yang merupakan kekuatan Islam berada di bumi Syam, tuan-tuan. Bumi Syam ialah ardu ribatin, ardu jihad, bumi ribat, bumi jihad, yang mana Rasulullah SAW sebut di dalam hadis sebaik-baik tentera mujahidin yang berada di Syam. Nabi kata fa'alaikum bi Syam, maka hendaklah kamu berada dengan orang-orang yang berjihad di Syam. Dan insya-Allah satu hari nanti dengan izin Allah Subhanahu wa taala, banjir-banjir Islam akan diangkat di bumi Syam, insya-Allah. Takbir Allah. وكلنا أصبح يعلم
في ماليزيا ودول آسيا. هل نسكت